14.40. 14.40 masuk. Mari daripada Pulau Barak ni. Kita tengah pergi belakang ramai tengok ikam dia masuk. Okay. Pajuk sini tengok. Selor selayang.
从没干的。Ya, tanya. Boleh ke? Oh, tak patah ni, mana ambil ni? Boleh. Ambil lawa ni. Tak lagi. Tengok ada ada masa kita lebih. Bawa telur, ambil jambo ni tu ni. Kami yang mekang ah. Oh, alhamdulillah. Datang ni. Ika mari tengok tadi balik. Balik barang tadi.
baru lawas sikit. Tadi kita ambil gambar kat atas ni. Kita duduk atas pokok. Alhamdulillah rezeki ni orang ni. Oh, payah masa. Oh, ya. Kau nak ada kat gimana ombak pula tadi? Oh, kalau esok usia gitu ada. Alhamdulillah rezeki orang kelab kita hari ni. Okey, setakat ni saja cerita orang kelaut kita. InsyaAllah ada ke lapangan Pok Kongsi semula ni. Kesoh-kesoh nelayang di sekitar Terengganu kita ni. InsyaAllah. Terima kasih banyak mana-mana yang saya godong yang selalu hadir channel Pok Makmung ni. Anda memang terbaik. Terima kasih banyak. Okey. Assalamualaikum. Jumpa lagi.